Jalur pun lari Putih. sekarang. Putih, Bang. Penjelasan. Ya, oke. Okay. Kasih. Jelun bapak dia panggil. Kasih. Terima kasih Tuan Sri Petua. Kasih Yang Berhormat Ipoh Timur. Saya tertarik dengan apa yang dihujahkan oleh Ipoh Timur berkenaan dengan legitimasi Yang Berhormat Perdana Menteri yang baru. Saya pernah mendengar hujah daripada Ipoh Timur mengatakan bahawa pernah mengeluarkan kenyataan bahawa Perdana Menteri yang lepas yang baru mengambil tampu pemerintahan negara, mereka sepatutnya mendapatkan satu undi kepercayaan daripada Dewan Rakyat ini. Saya nak tanya pandangan Yang Berhormat Ipoh Timur, mengapa Yang Amat Berhormat Pekan rasanya tidak berani untuk mendapatkan satu usul undi kepercayaan daripada Dewan Yang Mulia ini? Minta pandangan Yang Berhormat. Ya, betul. Itu betul. Sebab itu krisis credibility, integrity, legitimacy yang dihadapi oleh Yang Amat Berhormat daripada Pekan sebagai Perdana Menteri. Dia patut sebenarnya apabila Dewan Yang Mulia ini bersidang Isnin lalu, 15 hari bulan Jun, untuk meminta, untuk memohon dapat satu undi kepercayaan, confidence vote. Ini dibuat bekas Perdana Menteri. Bekas Perdana Menteri Tun Abdullah bila memegang jawatan angkat sumpah sebagai Perdana Menteri dalam satu minggu adalah satu usul kepercayaan diluluskan dalam oleh Dewan Yang Mulia ini. Ini pun berlaku apabila Tun Hussein ambil alih kuasa sebagai Perdana Menteri masa itu oleh kerana Tun Razak adalah meninggal dunia di London dengan oleh kerana leukemia. Dalam dua minggu, Tun Hussein masa itu ada memanggil mesyuarat tergempar parlimen supaya usul kepercayaan dilulus. Competence. Dan untuk Yang Amat Berhormat daripada Pekan, lebih penting, kenapa dengan latar belakang ini perlulah satu usul kepercayaan? Kenapa tidak ada? Kenapa takut? Adakah takut oleh kerana sungguh pun BN sudah hilang, kalah teruk dalam election itu dahulu, hilang kuasa lima palakrai negeri. Minta penjelasan. Ya, habis itu dulu, okay. Sudah hilang kuasa lima negeri, hilang majoriti 2/3 dalam parlimen, dan kita tengok dalam dua minggu ini dalam Dewan Yang Mulia ini, BN very very low spirited. Pakatan Rakyat on the very very uptrend, offensive. Kenapa? Low spirits. Tetapi perlulah. Sungguh pun begitu, majoriti masih dalam tangan Barisan Nasional. Kenapa takut mengadakan satu vote of confidence? Adakah Yang Amat Berhormat daripada Pekan takut? Bukan bahawa Pakatan Rakyat 83 undi sahaja tidak akan menyokong, tetapi tak dapat sokongan sepadu daripada ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Bahawa kalau a vote of confidence adalah undi, mungkin ada sebahagian ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional akan sokong Pakatan Rakyat supaya kita ada satu kerajaan yang baru, Perdana Menteri yang baru. Okey. Terima kasih. Don't be childish. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya nak bertanya kepada Ipoh Timur, adakah ketakutan Perdana Menteri untuk membawa usul undi percaya di Dewan ini kerana salah satu slogan besar beliau iaitu Satu Malaysia yang disokong kuat oleh UMNO tidak nampak disokong oleh rakan-rakan parti lain dalam Barisan Nasional? Jadi ini menandakan kalau bawa usul ini seperti yang disebut oleh Ipoh Timur tadi, mungkin mereka tidak akan sokong. Adakah begitu agaknya? Mungkin. Banyak sebab. Oleh kerana krisis credibility, integrity, legitimacy yang dihadapi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, bukan sahaja di kalangan orang ramai, tapi pun dalam Barisan Nasional. Sebab itu, dalam poll Presiden MCA, dalam blog Presiden MCA yang ada satu poll, tanya, should MCA get out of Barisan Nasional? 78% orang yang ada poll kata, MCA get out of Barisan Nasional. Dan dalam Mei, awal Mei, apabila Merdeka Center adalah satu opinion poll mengenai popularity rating
Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, apa keputusan? Apa hasil? Barulah 45% adalah sokong, adalah puas hati dengan yang Perdana Menteri. 45% popularity rating dalam bulan yang kedua menjadi Perdana Menteri. Kalau bulan yang ke 3 tahun, Tuan Dato' Betua, Dato' mana? Is, dengan izin, is, you have enough. You asking penjelasan, you asking cukup lah. Dengan penghinaan yang itu cukup lah. You are talking rubbish. Jadi speaker kah? As an elder, what you call, member of parliament, you are talking like a, macam budak-budak. Apa? You are budak-budak. You are budak-budak. Budak-budak. Siapa yang budak-budak? Ya, okay. Ayo. Ya, ya. Discipline your check at the back first. Discipline your check at the back first. Pasir Sal, discipline your check. I don't have to check. Dengan izin, I don't have to check at the back. At the back there, no. At the back is a... check. Nothing to be... Tansri Speaker. Saya lihat apa yang dilakukan oleh... Bahat, baru macam Bahat. Yang Berhormat daripada Ipoh Timur. Membahaskan tentang perkara ini sebenarnya persoalan takut. Persoalan takut yang diluahkan oleh Yang Berhormat daripada Ipoh Timur adalah tidak benar. Persoalan tidak ada confidence daripada Barisan Nasional adalah tidak benar. We don't have to prove it to you all. Prove it, dalam prove it, undi perubahan pindaan perlembagaan atau apa pindaan enak apa ni ya undang-undang yang kita kau terlibat. daripada Tun Abdullah, daripada ya, yang dahulu pun ya tidak perlu. Apa yang perlu bagi kita ialah untuk menjalankan amanah dan tanggungjawab. You just said dengan izin just now, kalau MCA lompat ataupun yang lain lompat nak bentuk kerajaan baru, it is okay with you. Permatang Pau pun nak puju, you know, those are the things happening dengan izin ya. Tapi keadaan berlaku bila-bila berlaku, tapi tidak Tuhan. Tuhan tidak meredakan, yang dia redakan dap yang masuk ke kita. You know, and you said that is illegal. I mean, that is not illegal. They are willingly coming over. I mean, there is no such thing as that. If they don't jump, it's coming from your members anyway. I mean, kalau itu pun tak diterima hakikat oleh kena permasalahan pergeseran, keyakinan yang tidak ada terhadap DAP, itu tak diakui. Yang berlaku colek. Kalau kita berlaku Rasuah. Pergeseran tak yakin dengan pimpinan DAP di Perak, kebenaran dia sehingga lompat, yang kita tak melompat pun untuk makan ada kurang keyakinan. But I can tell you, we are fully supportive of the current Prime Minister. There is no need for us to table a motion. We have full support to him. Yeah, you are fully supportive. Why they are not to have a confidence motion? Ipoh Timur, boleh sambung perbahasan soal.